Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita berada di Putra Jaya, Pesir 10. Majlis Aqiqah. Aqiqah cucu jambu, cucunda. Sekarang ini kita sedang menikmati musim pink. Gini, budak-budak makan tak? Ni anak darah ni. Sulung, nak daun sulung. Mana? Nak daun sulung. Banyak amal ustaz lagi. Oh, campur kali dengan budak-budak ah. Dia halus, dia mesti. Oh, ini bau betul. Terima kasih. Panas ah. Yuk, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk, hari ini kita berada di rumah KSN bagi majlis Aqiqah. Subhanallah. Haji nak buat apa? Ayah Haji. Snack. Karkon. Jana. Terus makan ini kau mana saja? Banyak dah habis dia. Oh, banyak dia. Kau lebih kepada gap. Okey. Kami. Kita mak hala kat mana? Mopian tu penting. Dia boleh lah kau. Dia buat khas sikit. Sepunyuk dia. Sekejap Okey, ready ke? Balik pun ada kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berakhir sudah majlis kita hari ini. Dah lah Assalamualaikum. Dah selesai majlis. Berhati dah. Berpuas hati dah. Berpuas hati dah. Ya, tak salah lagi. Dah usut buat perangai sangat dia dah. Kan? Di minggu lepas dah. Mesti jalan mesti jalan mana?